Nur Hidayah binti Muhammad Nur. Tanggal 1 Mac 2000, detik 9.16 malam merupakan hari bersejarah kepada pasangan Encik Muhammad Nur bin Harun dan isterinya Puan Sumidah binti Kasian apabila lahirnya seorang puteri di Hospital Keluang, Johor. Beliau merupakan puteri kelima daripada 6 orang adik-beradik. Beliau telah dibesarkan dan dididik dengan sepenuh kasih sayang bagai menatang minyak yang penuh. Gadis yang berperwatakan lemah lembut ini telah memulakan alam persekolahannya di SK Dato' On Jaafar, Sempang Renggam. Sekolah saya, tempat saya belajar dari tahun 2007 hingga 2012. Banyak kenangan manis yang saya dapat di sini yang saya takkan lupakan. Bakatnya dalam bidang akademik dan kokurikulum telah terselah sejak di sekolah rendah lagi apabila banyak memegang jawatan penting dalam pertandingan sama ada di peringkat zon atau daerah disertainya. Pencapaian dalam bidang akademik dibuktikan apabila beliau memperoleh 5A dalam peperiksaan UPSR pada tahun 2012 sekaligus dipilih oleh pihak sekolah rendah sebagai tokoh kokurikulum perempuan dan tokoh pelajar 2012. Beliau menyambung pelajarannya di SMK Sempang Renggam dari tahun 2013 hingga 2017. Berbekalkan semangat untuk melakar kejayaan, beliau sentiasa tekun menelaah pelajarannya. Berkat usaha dan kesungguhannya, beliau sentiasa memperoleh keputusan yang cemerlang dalam setiap ujian dan peperiksaan yang dilaluinya. Kesungguhan dan ketekunan beliau seterusnya terbukti membuahkan hasil dengan memperoleh 10A1B dalam PT3 pada tahun 2015 dan memperoleh 11A dalam peperiksaan SPM pada tahun 2017. Benarlah peribahasa yang menyatakan rajin dan usaha tangga kejayaan. Kejayaan manis beliau dikongsi bersama-sama rakan, guru-guru dan seluruh warga sekolah. Dari segi kepimpinan, beliau merupakan naib Bendahari Persatuan Bahasa Arab dan AJK Pandu Puteri, AJK Majalah Sekolah pada tahun 2016. Naib pengerusi Kelab Catur, Setiausaha Pembimbing Rakan Sebaya, AJK Surau Raudatul Maghfirah SMK Sempang Renggam, AJK Majalah Sekolah dan Juruhebah Badis FM pada tahun 2017. Beliau menunjukkan pencapaian dan kebolehan yang baik dalam ko-akademik. Ketukuhan dan kewibawaan serta sikap menghormati guru dan rakan-rakan yang ditunjukkan oleh beliau memberi impak yang sangat besar. Dengan ini, SMK Sempang Renggam menobatkan Nur Hidayah binti Muhammad Nur sebagai tokoh pelajar dan tokoh nilam tahun 2017. Tahniah dan syabas. Thank you.